Kemenangan Salam Malaysia Madani Kantak 744 dimulakan dengan rangkuman berita-berita utama hari ini. Perinciannya dalam segmen Isan C. Kantin sekolah disaran buka seperti biasa sepanjang Ramadan. Ia walaupun bilangan murid bukan Islam sekolah terlibat tidak ramai, langkah itu bagi menyantuni murid berkenaan. Pengusaha kantin diminta berbincang dengan pihak sekolah. Langkah pastikan murid OKU, terutama anak-anak sindrom Down, mampu berdaya saing selepas tamat persekolahan. Sukatan pendidikan khas golongan tersebut akan disemak untuk disesuaikan keperluan semasa. KPM sambut baik cadangan kajian semula dan sentiasa adakan libat urus dengan pihak berkepentingan bagi meneliti silibus berkenaan. Elak tindakan undang-undang berhubung isu kegagalan pelajar menamatkan sekolah menengah. Sebaliknya, KPM mengambil pendekatan lebih lembut dengan memberi kesedaran kepada ibu bapa. Ia dalam menjayakan usaha pastikan setiap pelajar mendapat tahap pendidikan sewajarnya. Sekaligus jumlah keciciran pelajar dapat dikurangkan. Semua ketua isi rumah terkesan banjir di Johor akan diberi bantuan dalam waktu terdekat. Bantuan ihsan berkenaan menggunakan peruntukan kumpulan wang amanah bencana negara yang disalurkan melalui kerajaan negeri dan semua pejabat daerah terlibat banjir di negeri berkenaan. Rizab antarabangsa Bank Negara Malaysia berjumlah $114 bilion pada 15 Mac. Paras rizab itu memadai untuk membiayai 5 bulan import barangan dan perkhidmatan dan satu kali jumlah hutang luar negeri jangka pendek. Dasar pengguna negara akan ditambah baik. Ini bagi mewujudkan pengguna yang berdaya upaya, tahu hak dan berani bertindak. Langkah itu susulan laporan tahap kesedaran rakyat negara ini terhadap kepenggunaan dan juga hak sebagai pengguna berada pada paras sederhana. Ia hasil kajian pendaya upayaan pengguna Malaysia 2019-2022. Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama telah menerima laporan serta maklum balas masyarakat berkaitan penganjuran program tidak bermoral melibatkan sebuah kelab. Susulan itu, Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi diminta bekerjasama dengan pihak berkuasa bagi menjalankan siasatan. Penganjurannya disifatkan tidak bertanggungjawab. Apatah lagi, dalam suasana umat Islam menyambut ketibaan bulan Ramadan selain bertentangan tata susila masyarakat. Kerajaan Perpaduan berteraskan Malaysia Madani tidak benarkan sebarang program tidak bermoral diadakan. Malah, penganjuran mana-mana program perlu mengambil kira kemajmukan kaum dan agama di negara ini. Sementara itu, KDN akan jalankan siasatan lanjut berhubung satu program yang dikatakan dirancang di ibu negara akhir bulan ini dan boleh timbulkan keresahan umat Islam. Penganjur dan pihak yang memberi kelulusan kepada program terbabit akan dikenal pasti sebelum tindakan diambil. Dalam Islam, penentuan awal bulan Ramadan dilakukan menerusi kaedah ruqyah atau cerapan hilal dan kaedah hisab. Justru untuk mengetahui proses cerapan anak bulan sehinggalah penetapan tarikh, kita ke Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya bersama wartawan JAKIM Alisa Yusra. Silakan Alisa. Terima kasih Dia. Baik, sekarang sedang berlangsungnya proses cerapan rasmi hilal Ramadan di mana proses tersebut telah pun bermula sejak jam 7.24 malam tadi dan dijangka akan berakhir pada jam 8.02 malam nanti. Dan di sini juga di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC merupakan salah satu daripada 29 balai cerap yang telah ditentukan untuk menentukan tarikh awal bermulanya bulan Ramadan. Dan seperti di belakang saya, cerapan akan dilakukan oleh bersama pakar-pakar falak JAKIM, Jabatan Ukur dan Pemetaan. Sudah pasti mereka memerlukan peralatan-peralatan yang khas untuk menentukan di mana terletaknya hilal. Dan
peralatan ini juga seragam digunakan di seluruh negara. Dan untuk pengetahuan semua, kaedah penetapan tarikh-tarikh bermulanya puasa adalah berdasarkan rukyah dan hisab yang telah dipersetujui Majlis Raja-Raja. Dan namun sekiranya tiada kenampakan hilal pada malam ini, anak bulan akan dilihat berdasarkan kriteria imkanur rukyah, di mana kriteria ini digabung oleh rukyah dan hisab. Dan melalui imkanur rukyah ini juga, hilal dianggap boleh kelihatan apabila memenuhi syarat-syarat tertentu. Dan setelah berakhirnya kesemua proses cerapan pada malam ini, sekiranya ada ataupun tidak kenampakan hilal, memandangkan langit sejak petang tadi sudah pun mendung, kesemua laporan dari setiap balai cerap akan disalurkan kepada pejabat penyimpan mohor besar raja-raja untuk tindakan seterusnya. Jadi proses seterusnya, kita terus sahaja bersama Syuhada Hashim di pejabat penyimpan mohor besar raja-raja di Bukit Petaling. Silakan Syuhada. Ya, Lisa. Baik, jika tadi anda telah pun melihat sendiri proses untuk mencerap anak bulan di Balai Cerap, dan di sini pula kita akan melihat proses seterusnya, iaitu proses untuk mengumpul data-data dari 29 Balai Cerap di seluruh negara di Pejabat Penyimpan Mohor Besar Raja-Raja ini. Dan juga untuk pengetahuan anda, di Malaysia kita menggunakan dua kaedah untuk menentukan tarikh-tarikh kebesaran Islam. Jika pada malam ini tarikh awal Ramadan, kita menggunakan dua kaedah, iaitu kaedah rukyah dan juga hisab. Rukyah ialah kaedah untuk mencerap anak bulan dan harus mengikut kriteria imkanur rukyah, di mana kriteria mencerap anak bulan, kita tengok kenampakan ataupun kejelasan anak bulan tersebut. Dan jika tiada kenampakan anak bulan, kaedah kedua akan dilakukan, iaitu menggunakan kaedah hisab. Kaedah hisab merupakan kaedah di mana pengiraan akan mengikut takwim kalender hijrah semasa. Dan di Pejabat Penyimpan Mohor Besar Raja-Raja ini, anda boleh lihat di belakang saya terdapat urus setia dari Pejabat Penyimpan Mohor Besar sendiri yang sedang menunggu dan juga mengambil panggilan telefon daripada wakil-wakil, selalunya mufti ataupun timbal mufti ataupun wakil-wakil yang dipertanggungjawabkan di balai-balai cerap di seluruh negara, di mana mereka akan melaporkan ke sini di mana ada ataupun tidak kenampakan hilal di balai-balai cerap tersebut. Dan juga di sini juga terdapat pegawai-pegawai atau pengurusan tertinggi JAKIM, iaitu Ketua Pengarah JAKIM telah pun hadir sejak jam 6.30 minit petang tadi. Terdapat pengarah penyiaran JAKIM, pegawai dari bahagian penyelidikan JAKIM, pegawai-pegawai falak JAKIM, dan juga urus setia di sini dan juga jabatan kuasa ini diketuai sendiri oleh penyimpan Mohor Besar Raja-Raja, iaitu Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad. Dan setelah kesemua ini, data-data dari 29 balai cerap telah pun dikumpulkan, telah pun dapat semuanya telah pun menyalurkan maklumat ke sini. Tan Sri Syed Daniel akan menyampaikan ataupun mempersembahkan laporan tersebut kepada Yang di-Pertuan Agong untuk mendapat perkenan baginda. Dan selepas itu, barulah Tan Sri Syed Daniel akan membuat pengisytiharan pengumuman tarikh awal Ramadan pada malam ini. Jadi anda kena tunggu sama-sama bilakah agaknya jatuh tarikh awal Ramadan pada dalam berita perdana kira-kira jam 8.15 minit malam ini, seharusnya di TV1. Untuk itu, saya Syuhada Hashim. Salam Ramadan. Kembali ke studio. Assalamualaikum. Baik, terima kasih Syuhada. 499 kilogram dadah jenis syabu yang diletakkan di dalam bungkusan teh Cina bernilai hampir 18 juta ringgit dirampas polis Kelantan kemarin. Polis yang sedang membuat rondaan terserempak sebuah van yang ditinggalkan di tepi jalan dalam keadaan mencurigakan. Menyedari kehadiran pihak berkuasa, suspek lelaki bertindak melarikan diri ke arah semak dengan meninggalkan van terbabit dalam keadaan enjin hidup. Seorang lelaki maut selepas kenderaan SUV dipandunya melanggar sebuah lori berhampiran klinik kesihatan Padang Luas Bera. Mangsa yang tersepit dalam kenderaan itu disahkan maut di tempat kejadian. Bomba juga terpaksa menggunakan peralatan khas bagi mengeluarkan mangsa yang tersepit. Langkah menyah jenayah kesalahan percubaan membunuh diri. Beberapa rang undang-undang dan ketetapan dasar berkaitan sedang dimuktamad. Ia susulan kajian Jabatan Peguam Negara berkaitan kesalahan percubaan membunuh diri di bawah Kanun Keseksaan dan cadangan pemansuhannya.
tambah ruangan dan ubah suai tangki minyak bot. Kesalahan tersebut menyebabkan dua bot nelayan tempatan kelas C ditahan di Mersing kerana melanggar syarat sah lesen. Turut dicekup 11 keluarga asing. Seorang nelayan dikhuatiri lemas selepas terjatuh dari bot ketika sedang menangkap ikan. Kejadian berlaku di perairan Pulau Tenggul, Terengganu. Operasi mencari dan menyelamat dilancarkan sebaik pihak berkuasa menerima laporan kehilangan mangsa. Sehingga kini, warga emas berusia 72 tahun itu belum ditemukan. Usaha tangani isu kesesakan di Kompleks Immigration, Custom dan Kuarantin CIQ Bangunan Sultan Iskandar BSI, laluan M-Bike dan E-Gate ditambah. Turut dilaksana penggabungan kaunter bagi laluan kereta. Tiada lesen memandu adalah kesalahan paling banyak dikesan dalam Ops Cantas JPJ di Plaza Tol Sungai Dua Arah Selatan. 3,500 kenderaan diperiksa, 1,002 saman dikeluarkan dan kesalahan lain yang dikesan, cukai jalan tamat tempoh dan kenderaan berat menggunakan lorong kanan. Beberapa warga asing turut ditahan. NADMA dan KPM sedang kenal pasti lokasi pembinaan PPS kekal di kawasan sekolah yang sesuai. Antara kriterianya telah didaftar dan kerap digunakan sebagai PPS serta di kawasan strategik. Selain mempunyai infrastruktur dan bekalan utiliti lengkap. Paras air di ketiga-tiga empangan di Kedah secara keseluruhannya berada pada paras stabil. Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA memaklumkan tiga empangan seliaan pihaknya itu belum kritikal dan mencukupi. Ia melibatkan empangan Pedu, empangan Muda dan empangan Aning. Perkenal ikon seni tanah air dan karya peninggalannya kepada pengunjung luar negara. Itu matlamat pameran eksklusif seniman Agong P. Ramli di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Ia akan berlangsung selama 3 bulan bermula semalam di Aras 5 Terminal 1 KLIA. Aktivis Indonesia mahu usaha membangunkan ibu negara baru iaitu Nusantara mengutamakan habitat hidupan liar terancam, terutama orang utan. Walaupun kerajaan sudah berjanji untuk melindunginya, namun aktivis bimbang pembangunannya menjejaskan flora dan fauna di Borneo. Mereka turut mendakwa 400 hektar hutan paya di sepanjang Teluk Balikpapan telah dibersihkan untuk pelabuhan Arang Batu serta pusat penapisan minyak dan gas. Nusantara bakal melibatkan kos $32 bilion Amerika. Gempa bumi kuat menggegarkan sebahagian kawasan di Afghanistan, Pakistan dan India pada petang Selasa. Setakat ini, sekurang-kurangnya 12 orang disahkan maut, iaitu 9 di Pakistan manakala 3 lagi di Afghanistan. Gempa berkenaan bermagnitud 6.5 berpusat di wilayah Jerman, Afghanistan. Kualiti udara dan jarak penglihatan di Beijing terjejas akibat ribut pasir. Situasi menyebabkan seluruh bangunan dan juga jalan raya diselimuti debu. Amaran peringkat kuning telah dikeluarkan terhadap bandaraya yang menempatkan 21 juta penduduk selepas mengalami ribut pasir sejak beberapa hari lalu. Masyarakat Muslim di Pakistan mula membuat persiapan menjelangnya Ramadan. Para peniaga dan orang ramai telah memenuhi premis perniagaan terutama bagi mendapatkan buah tamar. Semalam, Arab Saudi, Kuwait dan Qatar telah mengumumkan satu Ramadannya jatuh pada esok. Di Dhaka, kenaikan inflasi menjejaskan persiapan umat Islam menjelang Ramadan. Berikutan itu, orang ramai beratur panjang bagi mendapatkan beras dan tepung yang telah diberi subsidi oleh kerajaan. Situasi berkenaan turut menyebabkan peniaga di pasar mengeluh jualan tidak lagi sebaik dahulu. Lebih 530 orang maut di Haiti pada tahun ini akibat kumpulan jenayah. Menurut PBB, majoriti maut adalah kerana menjadi mangsa tembakan rambang. Pihak PBB turut melahirkan kebimbangan kes keganasan melampau yang berlaku di luar kawalan. Pengukuhan kedudukan fiskal negara melalui peningkatan hasil dan rasionalisasi perbelanjaan menjadi tumpuan kerajaan. Ini termasuk mengenal pasti sumber pertumbuhan baharu. Begitu juga melaksanakan reformasi struktur ekonomi ke arah rantaian nilai lebih tinggi serta meningkatkan daya saing semua sektor. Tumpuan turut diberikan kepada sumber pertumbuhan baharu daripada sektor strategik yang dapat mempercepat kemasukan pelaburan dan industri berteknologi tinggi.
Kejayaan potensi pelaburan di Senai Airport City Senian Berhad SAC mampu cipta 3,000 peluang pekerjaan kepada rakyat tempatan, khususnya tenaga kerja berkemahiran tinggi. SAC dijangka tarik pelaburan langsung asing FDI baru bernilai RM250 juta ringgit tahun ini. Perbincangan sedang dilaksana dengan syarikat Taiwan dan Jerman. Tumpuan adalah kepada sektor elektrik dan elektronik. Paparan itu mengakhiri Kanta 744. Ikuti berita perdana selepas ini untuk paparan berita komprehensif. Salam Malaysia Madani.